Kau orang buat vlog ke? Kita tengah cari member kita orang. Kita orang terkiri pakai warna putih. Cari kita orang daripada tadi cari popcorn tapi tak jumpa bekas yang kita orang beli sebab nak popcorn tapi nak bekas. Finally jumpa popcorn and bekas yang kita orang nak. Alamak, tak nampak.